Hello dan selamat kembali bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain Toy Hub Support. Bapak kuat gila. Aku tak dengar apa benda. Aku tak tahu, jom kita mulakan tanpa masa. Right. Play. My shift is finally over. Man, I need to go eat anything so bad. Okay. So welcome back guys. Tadi waktu intro tadi aku cuba nak buat intro, tapi malangnya game ni and dia punya intro bising gila, jadi aku tak boleh nak buat intro. Alright, selamat datang. We are back again. So kita akan main game ni yang bertajuk Toy Shop. Lebih kurang lah macam tu lah. Aku tak ingat dah tajuk dia. Okay, marilah kita bermain. Let's go. Oh, kita kerja malam-malam. Cantik juga lah dia punya grafik. Not bad juga lah kan. Not bad. So dia kata apa tadi, kita kena ambil kopi. Ah, kopi ya. Maybe, maybe, baby. Punya apa ni? I'm in 7th place for customer service. Oh, dia kerja customer service. In 4 months. Yeah, I guess it could be worse. So dia Joey nama dia. Weh, malam-malam ni kau buat apa sorang-sorang ni? Ini customer service scam ni yang kau rasa ni. Man. Man, I was so into that last call. I didn't realize that everybody had left. Ooh, voice acting ni not bad juga. Semua orang dah keluar weh. Ouija, summon new friend. Oh, diorang nak. Oh yelah, dia ni macam Ouija boards? I've never seen this product here. I thought we were only working on Goat Hero and Master Handy in this call center. Oh, diorang nak promote permainan. Sekarang dah pukul 3 pagi. Sepatutnya diorang tak promote ni, tiba-tiba ada. Oh oh, this is bad. Hey, Allah. Itulah aku cakap, kalau ada Ouija board ni memang GG lah. Janganlah, janganlah, janganlah sekali-sekali. Memang bahaya. Okay, aku dengar bunyi belah sini, jadi kita akan pergi belah sini. Oh, pusing belakang. Oh, ni dia ada lambang syaitan siap. Ui, tiba-tiba bertukar jadi lambang syaitan. Alright, kita gerak ikut sini. I better go get my phone from my locker and head home. Okay, jom balik. Bunyi dia, bunyi dia memang kau-kau kuat punya. Alright. Tak boleh lari lah tu. Okay, kita akan pergi belah sini. Oh, tiba-tiba ada ni. Alright. Apa benda ni siap ni, lambang bintang ni, lambang syaitan. Ya Allah, lindungilah aku. Whoa, that was some crazy dream. Oh shit, did I fall asleep during my shift? Mimpi tu lah, mimpi. Aku tak rasa tu mimpi. Aku tak rasa tu mimpi, okay? Tengok dah lain dah. Tadi lain, sekarang dah lain. Tadi ada tulisan kat situ, sekarang dah tak ada. Ah! Wait, what? I better go get my phone from... Oh, deja vu. Ya, ulang balik benda sama. In Toy Hub Support, we appreciate your business while we just keep getting better. Alright, kita sampai balik tempat loka. Kita dapatkan balik. Excellent service. Okay, got my phone. Time to finally go home. Huh, jom balik. Jom. And don't forget to ask for our great really? Deals we're offering right closed? Now. Well, remember, I know there's another exit. We put our customers first. Yeah, ini memang deja vu lah guys. Okay. Ha, mana pergi, mana pergi sound tadi? Ha, dah hilang, dah hilang. Okey, boleh je. Tiba-tiba ada kambing pula kat sini. Kambing ni tandanya syaitan. I should get my what am I saying? My phone is right here with me. Maybe this time the exit door will open. Okey. Kali ni kita tak bangun tidur, tapi kita ulang benda yang sama. Kita terus boleh keluar. Eh, mana? Okay. Aku pun nak tanya, mana pergi loka? Okay, loka masih ada lagi. Dia buat lagi benda tu. Relax, relax. Of course this fucking door is closed. Jangan mencarut, relax. Oh, aku dengar pintu terbuka lagi weh. Oh, udah, suara dah lain. Kambing? Oh, kambing. I also feel like something is controlling me. When I turn left or right,
Is that really me or... Kambing ni tak boleh percaya ni. Dah keluar berkotak. Gerak. Apa benda tu? Okay. Benda dah mess up. Okay, gerak lu. Allah, soda tu pun hidup. Gerak lu, soda pun hidup. Semua benda nak hidup ni. Oh, kali ni pintu dia tu buka. Okay, ulang balik guys. Aku dah termasuk dalam dunia nightmare ni. Tak boleh buat apa dah. Aku dah termasuk dalam dunia nightmare. Ulang benda yang sama. Okay, sini tak buka. Ingatkan buka. Aku asyik kena tipu je. Hey, come play with me. Tak nak. Hey, awak. Soda tu dah jadi kambing pula. Okay. Hey, okay. Alright. Kambing tu boleh bertukar pula. Dah seram dah. Tolonglah jangan kunci weh. Diikut aku ke? Oh no. Apa yang ada depan ni? Dia ada lagi guys tu. Dia ada tu. Pergi kat dia ke? Senyap pula. Okay, interesting. Okay, sekarang kita kena pergi management. Tapi aku tak tahu di mana management. Jadi aku akan cuba jalan slow-slow dengan harapan aku boleh jumpa jalan ke management. Dan aku rasa aku dah jumpa. Hey! Ini dia. Sabar. Okay. Right. Aku dah masuk management. Ada orang call. Okay, ada telefon. Telefon berbunyi. Angkat. Guys, aku dah merasuk game ni dengan demon syaitan supaya budak-budak main semua dia akan kena rasuk. Sebab aku pergi main dengan Asbel tu, dia dah ada kat dalam badan aku. Ya Allah, kenapa jadi hitam putih pula ni? Alright, masa untuk keluar. Kali. Bunyi apa tu? Siapa pula berdengkur? Hey, bunyi apa? Gerak. Saja lain. Gerak. Jangan lari. Okay. Keluar, I guess. Okay, gerak terus sini. Jalan keluar, besar tiba-tiba ada lambang pula ni. Oh no, ni tak buka. Fuck you, asshole. Dah pun dah keluar, dah keluar. Gerak. Ah, tutup lah pintu. Okay, gerak, hello. Hey, Dad. Mission accomplished. Just a matter of time before it gets to play with them. Virtus, Indemni, Gaudit. Vexilla, Ritus, Brutin, Dini. Masa apa ni? Vivat, Rex. Bahasa apa tadi tu? Bahasa syaitan. Ya, itulah. Kita masuk neraka tu. Pick up. Oh, ni lah game yang kena rasu ni. Habis lah. Oh ni lah kambing tadi. God Hero. Oh habis lah. So itulah dia. Game yang bertajuk Toy Shop. Agak pelik game horror ni. Kita jadi terbalik pula. Kita bekerjasama dengan syaitan pula. So yeah. Agak pelik. Tetapi dia punya bunyi tu memang creepy lah kan. Bunyi kuat and then dia tak ada jump scare tapi bunyi kuat tu menyebabkan aku terkejut. Apa pun, it's a good indie game. Yes.
kita akan jumpa lagi dalam episod akan datang. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang terkejut dengan aku juga, korang like. Kalau korang tutup mata juga, korang like. Kalau korang tak takut pun, korang like. Jangan lupa untuk share, jangan lupa untuk subscribe juga. Kita jumpa lagi. Aku tak boleh cakap dah sebab sound dia kuat sangat. Alright, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.